Terima kasih uh, pengurusi dan seluruh ahli dewan sekalian. Saya ucap terima kasih di atas kesempatan untuk sama-sama berbahas di peringkat jatan kuasa bagi Kementerian Pelaburan Perdagangan Industri dan Bekalan da, uh, industri untuk Bekalan Pembangunan 24 dan seterusnya saya ingin merujuk kepada pertambahan kepada peruntukan yang telah dikurniakan kepada MITI sebanyak 300 juta ringgit Malaysia yang sebahagian besarnya diperuntukkan untuk dua program iaitu Expo Exco Dunia pada 2025 di Osaka dan juga kepengurusan Malaysia ASEAN 2025. Justru saya ingin menjurus kepada putiran P00207 iaitu pembangunan syarikat peringkat pertengahan dengan sebanyak 5 juta dan P0.0 200 skim pinjaman mudah alih dan teknologi telah menurun daripada 18 juta kepada 10 juta. Bagi saya, kita harus mengambil peranan yang lebih aktif dalam memertabatkan syarikat-syarikat tempatan selain dalam usaha untuk mempertingkat dan memperkukuhkan kehadiran FDI. Melalui kepengurusan ASEAN ini adalah peluang terbaik dan sewajarnya penurunan seperti ini akan memberi kesan kepada usaha kita untuk menubuhkan dan mempertingkatkan kepada PMKS. Justru saya berharap agar pihak kementerian dapat membutirkan kenapa penurunan ini berlaku dan sebenarnya ia mungkin akan memberi kesan kepada usaha-usaha kita untuk membantu kepada syarikat-syarikat tempatan kerana semasa kita memikirkan tentang pelaburan yang datang di dalam negara kita jangan lupa tentang domestic investment. Domestic investment memainkan peranan yang sangat penting dan kadang-kadang apa kita lihat peranan ataupun in insentif yang diberikan kepada syarikat-syarikat uh, FDI ataupun syarikat-syarikat asing mempunyai jumlah yang lebih besar. Kadang-kadang uh, pengecualian cukai yang lebih panjang dan ia tidak diberikan kepada syarikat-syarikat tempatan ataupun syarikat-syarikat domestik yang berkemampuan ataupun yang terpilih. Jadi saya berharap agar dasar ini dapat diperimbangkan kerana kalau kita melihat negara seperti Jepun telah mencatatkan ataupun gagal mencatatkan pertumbuhan dalam negara. Tetapi syarikat-syarikat mereka yang bergerak di luar memberikan hasil kepada pendapatan syarikat-syarikat mereka dan juga kepada warga mereka yang bekerja di negara luar dan juga kepada warga tempatan yang tidak yang mungkin tidak bekerja secara langsung. Mungkin strategi ini harus dilihat oleh Kementerian MITI bagaimana untuk memperkukuhkan syarikat-syarikat ini supaya mereka menjadi syarikat multinasional dan kita tidak hanya bergantung kepada FDI untuk sama-sama melihat sama ada pelaburan kita ini meningkat. ...ataupun menurun dan sebagainya. Yang berhormat, saya juga ingin menjurus tentang perkara tersebut... ...untuk melihat tentang butiran 99000 iaitu Eropa Angkasa. Kita di negeri Selangor merupakan antara khusus penting... ...dalam bidang Eropa Angkasa. Tapi malangnya setelah kita mengeluarkan pelaburan yang besar... ...dan memulakan dengan agak awal pada tahun 70-an... ...dengan kelahiran Eropa. Kalau kita bandingkan dengan syarikat-syarikat yang ada di luar sana... Saya boleh lebut dari syarikat daripada Turki, TUSAS sebagai contoh. Dilahirkan pada kadar yang sama. Tapi pada hari ini syarikat yang saya sebutkan tadi sudah berada dalam tier 1. Tapi tidak ada lagi syarikat tempatan kita yang berada dalam tier 1 ataupun yang boleh dianggap sebagai syarikat-syarikat pada tahap 1 dan masih lagi bertahap pada tahap 3 dan tahap 4. Sedangkan pada waktu-waktu tertentu, Malaysia, Meksiko dan Maghribi Mempunyai kekuatan-kekuatannya yang tersendiri dan saya percaya kalau kita memberikan fokus dengan kaunsel yang terbabit, kita harus mempunyai cita-cita dalam tempoh 3 atau 4 tahun atau 5 tahun paling tidak untuk meletakkan erok angkasa kita, syarikat erok angkasa kita mampu untuk berada dalam tier 1 yang bukan dimiliki oleh syarikat antarabangsa tetapi syarikat-syarikat tempatan. Yang muhammad, saya juga nak menyuruh setelah perkara 30,000 ribu pengukuhan perdagangan antarabangsa. Sebelum ini kita telah membuat free trade agreement dengan pelbagai pihak. Ada RCEP, ada CTPPA, eh, CTI, CTI, CTI apa, lah, CPTPP dan sekarang kita sedang bergerak tentang BRICS. Kedua-dua yang saya sebut tentang RCEP dan CPTPP sebelum ini mempunyai beberapa verifikasi-verifikasi uh, tentang pengecualian-pengecualian cukai yang bermanfaat. Justru saya percaya di perdagangan di peringkat BRICS nanti kita juga harus bergerak ke arah tersebut dan mungkin ada overlapping dengan CPTPP dan juga syarikat-syarikat di bawah ASEAN. Justru saya percaya melalui dana yang agak besar melalui pengukuhan perdagangan antarabangsa keseluruhannya 197 juta lebih itu harus melihat pelarasan perkara-perkara ini kerana kita harus menempatkan diri kita dalam persaingan global. Di saat kemenangan Trump sebagai contoh yang akan memberi kesan kepada kadar tarif dengan syarikat-syarikat China, kalau kita tidak meletakkan pelarasan kita sama ada yang ditandatangani dalam CPTPP ataupun dalam RCEP ataupun yang kita hubungi dalam BRICS sebentar uh, tidak lama lagi nanti ininya, mungkinan kita akan terkesan dengan pengenaan pengenaan tarif di saat kita sedang cuba untuk meletak, meletakkan tarif-tarif yang lebih berkemampuan untuk syarikat-syarikat kita pada hari ini dan masa depan. Terima kasih, Fungsi. Terima kasih, Yang Berhormat Kombak. Ali-ali